Yang pertamanya nak bagi tahu saya dah 4 hari tak mandi. Yang pertamanya nak bagi tahu saya dah 4 hari tak mandi. Tetapi yang kotor tu Jamal. Ha. Dia patut mandi sehari 15 kali. Bau busuk daripada Johor. Saya tidak peduli apa pun yang Dr. Mahathir cakap tentang saya. Bagi saya, kalau saya kotor pun tidak ada masalah. Saya kotor. Tapi sebelah saya ni kata saya sentiasa wangi. Rakan-rakan media selalu rapat dengan saya, tak pernah komplain. Cuma mungkin hidung Tun M ini dah bernanah. Dan bagi saya, sebutan kotor pada saya tidak masalah daripada memakan wang rakyat secara haram. Saya sampai sekarang tak mandi sebab saya tinggal di Ampang. Di Ampang di dalam negeri Selangor. Negeri Selangor tak ada air. Kan tak ada mandi, tapi saya pakai perfume. Belum mandi, wangi tak? Wangi. Tak ada masalah. Saya sebulan pun tak mandi, tetapi kerana jiwa hati saya ini bersih dan murni, ya, segala kekotoran yang ada pada luaran saya akan dibersihkan daripada dalaman saya.